Panggil lu punya ayah, lu punya abang, lu punya datuk, hadap sama gua sekarang. Leng Jai, lu tahu lu cakap sama siapa? Kalau gua tak boleh tahan, gua punya marah. Gua tertetak sama lu tau. Sudah lama awak tak ada fikir ni kerja. Leng Chai sudah mari, Ma. Mana tempat? Sana, Syak. Kau. Hai. Ini hari gua mau yamsing ini tempat. Mana lu punya bos? Orang pekak ke apa, Mak? Panggil lu punya ayah, lu punya abang, lu punya datuk, hadap sama gua sekarang! Jangan sampai gua bomin tempat tau. Hey, Amoy! Mana mau pergi, Mak? Cik. Saya cik. Apa saya boleh bantu, cik? Apa masalah sekarang? Neng Jai. Syak. Tak layan ikan bilis tau. Hey! Korang tahu tak? Sebelum gua jadi Abang Long, Ayanda, gua jadi balaci kedai komputer tau. Serupa sama macam lorang. Dan lorang tau, gua banyak benci itu kerja. Oi, sudah lama gua tak ada pergi gym tu tau. Banyak syong. Bos lorang mana, Ma? Astaghfirullahalazim, cik. Kenapa ni, cik? Saya bos kat sini. Lu tahu lu cakap sama siapa? Kalau gua tak boleh tahan, gua punya marah. Gua sudah tetap sama lu tau! Siapa ada wang dia pegang, Ma? Saya faham, Ma. Tapi abang bawa tenang, Ma. Kita cakap elok-elok, Ma. Ha? Boleh ke, Ma? Mau cerita apa macam sekarang? Lu sudah buat tai sama gua! Ini tu barang. Laptop. Dia hantar sini. Dua orang repair. Rosak juga. Macam mau kira sekarang. Lu tengok. Bang. Ini bukan repair kat kedai kami ni. Ini repair kat kedai Acong. Gua cakap itu barang rosak. Itu barang rosak lah, sial! Bang, kami tahu kalau servis daripada pihak kami, kami tak akan letak stiker ni, bang. Ini betul-betul daripada pihak Acong. Kedai Acong. Acong? Kedai lain ni, Pak. Bukan kedai kami, Pak. Kedai kami Imika. Apa nama kedai? Imika. Bos sudah salah kedai, ya? Diorang tak ada guna lah jadi buat budak. Diorang kasi gua malu, lu tahu. Lu balik nanti, lu kena. So, macam mana kira sekarang? Tak apa, Pak. Abang jangan risau. Kami dapat bantu masalah, Pak. Kami Imika, kami dapat bantu servis semua komputer kat sini, Pak. Dan laptop kami semua bawah harga 1,000. Lu jangan main gila sama gua. Lu jangan langsi sama gua. Jangan langsi sama gua. Gua tahu. Itu harga banyak rendah, bang. Mana boleh dapat harga laptop rendah tu macam? Okey, bang. Kami kat sini tak mau keuntungan, bang. Apa yang penting, kami nak bantu orang. Kepuasan customer kami. Dia orang boleh datang dan kami ingin bantu kepada semua pihak dengan membeli laptop harga 1,000. So, kepada sesiapa yang tak ada duit, pelajar atau sesiapa saja, boleh beli dengan laptop bawah harga 1,000. Bagus lah ini tempat. Apa nama? Imika. Okey. Tapi budak gua semua, lu orang jangan ingat lu orang selamat tau. Okay, sekarang gua mau cerita sama lu. Kalau ada masalah, lu punya laptop rosak kah, datang ini tempat. Ingat lah. Imika, belakang Angsana Mall Ipoh. Okey, ini laptop cik. Terima kasih sebab beli dan percaya dengan Imika. Thank you, Alin Chai. Diorang fikirlah, mana tempat boleh beli laptop harga bawah 1,000 tau. Laptop bawah 1,000. Lu fikirlah. So, datang Imika, belakang Angsana Mall, Ipoh. Bukan KL. Ini tempat, Gua Payung. Lu langgar, Gua Pancung. Okay, bos. Lepas ni lu tak payah risau, ini tempat Gua Payung. Bos, ni kali ya. Lu punya ending banyak cantik, mah. Imika. Aku bagai kentut fun. Satu lawan satu, tahan pada satu, semangat hidup bangsa bagai api, main.
hi, hello tadi anda dah tengok ya. Syak datang dekat Imika. Syak datang dekat Imika. So anda bila lagi nak datang? Jadi kalau anda nak datang kedai kami, kami ada di Ipoh, belakang Sana Mall, ataupun di Manjung. Manjung kami di belakang Ion Mall. So apa yang special sangat pasal Imika? Yes, sudah tentunya ialah laptop kami bawah 1000 dan phone bawah 300. So kalau anda nak beli laptop bawah 1000, phone bawah 300, ataupun nak repair phone ataupun laptop, anda boleh terus datang ke Imika. Di sini kami sediakan semua servis ini untuk anda. Terima kasih kerana menyokong kami.